Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari BH Online. SPRM akan panggil Sanusi. Kuala Nerus, Suruhanjaya pencegahan rasuah Malaysia, SPRM sudah memanggil 12 saksi berhubung kes rasuah dan salahguna kuasa dalam isu kecurian unsur nadir bumi di Kedah. Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki berkata, semua saksi dipanggil itu sudah dirakam percakapan bagi membantu kertas siasatan. Beliau berkata pihaknya juga menjangkakan akan ada lagi saksi dipanggil untuk dirakam percakapan, termasuk Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Sanusi Muhammad Nor.